Sesungguhnya hari ini Putrajaya 100 kes positif res. 100 juga kan? Pecah pinggan res. Itulah dia. Jadinya kita cuma berharap yang mendengarkan ni termasuk diri kami juga ni kenalah jaga diri, jaga SOP pasal COVID-19 sekarang ni ada di mana-mana res. Ya cikgu. Itulah dengan dia. Varian baru lagi cikgu. Dengan varian baru, teruslah kita ke laporan perkembangan terkini rasmi COVID-19 di Malaysia. Silakan Cik Haris. Baik, terima kasih Cik Yus. Bagi status keseluruhan terkini COVID-19 di Malaysia, terdapat 8,436 kes dilaporkan sembuh pada hari ini, iaitu yang tertinggi sembuh Cik Yus setakat ini. Tertinggi sembuh, okey. Ya, ini menjadikan jumlah keseluruhan kes sembuh di Malaysia adalah sebanyak 815,293 kes dengan kadar kesembuhan sebanyak 84.49%. Untuk laporan kes baru hari ini, terdapat 13,034 kes direkodkan hari ini termasuk 25 kes import. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 964,918 kes. Manakala kes yang masih aktif pula, kini adalah sebanyak 142,051 kes. Bilangan kes di ICU yang dilaporkan hari ini adalah sebanyak 938 kes di mana 459 kes daripadanya memerlukan bantuan alat pernafasan. Bagi pecahan kes COVID-19 mengikut negeri pula, Selangor masih kekal sebagai negeri yang merekodkan kes harian tertinggi dengan 6,049 kes diikuti Kuala Lumpur 1,611 kes, Johor 791 kes, Negeri Sembilan 711 kes, Kedah 701 kes, Sarawak 644 kes, Sabah 497 kes, Terengganu 391 kes, Pulau Pinang 371 kes, Melaka 353 kes, Perak 284 kes, Pahang 261 kes, Kelantan 240 kes, Putrajaya 100 kes, Labuan 24 kes dan Perlis 6 kes. Duka cita dimaklumkan juga terdapat 134 kes kematian dilaporkan hari ini. Justeru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 7,574 kes. KKM mengucapkan takziah kepada ahli keluarga mereka. Seterusnya, bagi mengetahui perincian kes COVID-19 hari ini, anda boleh layari media sosial rasmi KKM di Facebook, Twitter, Instagram dan TikTok. Sebelum kita berpisah, hayati mutiara kata yang telah disediakan khas untuk anda semua. Silakan Cik Yus. Terima kasih Cik Haris. Sama. Saudara, pernahkah anda terfikir ada kalanya tangan yang membantu anda sekarang adalah tangan yang pernah menyakiti anda dahulu? Fikir-fikirkanlah. Dengan itu, Assalamualaikum dan kita jumpa lagi.